أن أحد الصالحين رأى رؤيا عن الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى وسأل معبرا عنها، قال: رأيت الشيخ ابن عثيمين فقلت له: ما صنع الله بك؟ فقال: أنعم الله علي وأدخلني جنات النعيم. فقال: والشيخ عبد العزيز بن باز؟ قال: لا، ذاك فوق فوق ما نشوفه. Dia mimpi tentang Syekh Muqbil. Ada yang mencela dakwah beliau dan seterusnya. Nabi membelanya. Terus dia lihat Nabi berjalan. Kemudian Syekh Muqbil datang. Ini dalam mimpi orang ini. Lalu juga berjalan di jalan yang sama. Menapaki jejak Nabi persis. Tidak berubah. Tidak keluar dari jejak beliau. Dari mana antum tahu?